أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسوله Rabbi yassir wala tu'assir fa innat taysira 'alayka yassir rabbi tamim bil khair. <coughs> Insya-Allah malam ni di depan saya ini ada sebuah bekas kosong yang berisi air. Nanti saya akan ceritakan kenapa hari ni saya letakkan bekas di sini yang ada berisi dengan air. Pertama sekali, suatu ketika dahulu Allah Subhanahu wa taala menghimpunkan kesemua roh. Bermaksud roh saya, roh anda semua, roh Abu Jahal, roh Abu Lahab, roh Firaun, roh Mahadir, roh Bill Clinton, roh Mahatma Gandhi, roh Michael Jackson, roh Piramli. kesemuanya berkumpul di mana di alam roh suatu ketika dahulu kemudian Allah Subhanahu Wa Taala mengarahkan para malaikat untuk meniupkan roh ini ke dalam perut ibu masing-masing mengikut zaman dan waktu yang sesuai <coughs> bermaksud Allah Subhanahu Wa Taala mengarahkan malaikat untuk meniupkan roh itu pergi ke dalam perut ibu masing-masing mengikut zaman roh Firaun pada zaman Firaun roh Abu Lahab di zaman Abu Lahab roh Michael Jackson di zaman Michael Jackson roh Mahathir di zaman Mahathir dan roh kita semua mengikut zaman dan waktu tarikh yang telah Allah tetapkan daripada alam roh kita semua berpindah ke mana ke alam rahim duduklah kita di alam rahim selama 9 bulan 10 hari lebih kurang di situ Allah Subhanahu Wa Taala menyediakan jasad buat kita Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan kita daripada air mani kemudian berada menempel di rahim ibu kita di situlah kita menjadi sebuah gumpalan daging kemudian dibaluti dengan tulang belulang jadilah kita manusia yang itu ketika itu adalah bayi dan apabila kita berada di alam rahim yang kita sendiri pun tak sedar ketika itu Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan kita lahir ke dunia maka berpindahlah kita daripada alam roh berpindahlah kita ke alam rahim Kemudian ibu kita melahirkan kita maka lahirlah kita di dunia ini. Apabila lahirnya kita di dunia ini Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh kita satu perkara sahaja iaitu taat kepada Allah sembahlah Allah Tuhan sekalian alam. Di mana Allah Subhanahu Wa Taala menghantarkan para rasul dan nabi di kalangan manusia untuk mengajak manusia beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama sekali apabila kita berada di dunia ini Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita dua malaikat iaitu raqib dan atid yang mencatat amalan kita. Waktu bila amalan kita dicatat ketika kita berusia baligh Maknanya kalau wanita, perempuan apabila mereka datang haid. Kalau lelaki, mereka keluar mani. Air mani. Maka itulah permulaan balik mereka. Kemudian pada saat itulah kita dipertanggungjawabkan atas kesalahan dosa ataupun pahala yang kita buat. Dekat sini apabila kita dapat maklumat ini bila kita ada anak, satu hari nanti bila anak kita membesar, tanya dengan anak kita. Ajarkan mereka tentang perkara ini. Bukan ajarkan setakat macam mana nak uruskan haid. Macam mana nak uruskan tuala wanita, macam mana nak mandi wajib. Tekankan kepada anak-anak bahawa contohnya, aa, anak tu nama dia Ali. Wahai Ali, bagi tahu Ali, sekarang ni Ali dah balik. Ali dah dewasa. Selepas ni Allah Subhanahu Wa Taala akan mengurniakan Ali sama ada dosa ataupun pahala. Kalau Ali membuat dosa, Allah Subhanahu Wa Taala akan mengarahkan malaikat mencatat dosa Ali bermulanya pada hari ini. Kemudian kalau Ali buat kebaikan, taat kepada Allah, salat, Allah akan bagi ganjaran pahala. Bagi tahu ke anak tekankan perkara ini tentang dosa dan pahala yang mereka akan ditanggungjawabkan apabila mereka telah alih balik. Pada suatu ketika, apabila kita akil balik, hati kita adalah seperti ini. Saya umpamakan bekas yang berisi air kosong ini adalah hati kita. Suatu ketika dahulu hati kita bersih. Sebab tu ada pepatah yang mengatakan ibu bapa yang mencorakkan anak-anak. Kalau corak itu baik, maka baiklah anak-anak. Apabila corak itu kotor, maka buruklah anak-anak itu. Itu perumpamaan. Jadi bila hati ini bersih, apabila kita telah berusia akil balik, Malaikat Rakib dan Atid mencatat amalan kita. Segala kejahatan yang kita buat ataupun segala kebaikan kita buat akan dicatat dan ditulis. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, hati manusia itu asalnya putih dan bersih. Apabila ia melakukan dosa, maka akan wujudlah satu titik hitam di dalam hati mereka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna abda idza akhta'a khati'ah nukitat fi qalbihi nukta bermaksudnya apabila seorang anak Adam itu melakukan dosa maksiat kepada Allah tidak kiralah maksiat apa meninggalkan solat melewatkan solat mengumpat Uh, mengeji orang, memukul orang, menzalimi orang, Allah Subhanahu Wa Taala akan letakkan satu titik hitam di hati mereka. Satu titik hitam. Ini saya umpamakan sebagai dosa. Satu titik hitam. Kita tengok ya. Eh? Satu titik hitam. Satu titik hitam. Satu titik hitam dan saya kacau maka hati ini semakin gelap. Tadi yang tadi kita nampak putih dan sekarang ni dah kelihatan kelabu. Dan apabila terus kita melakukan maksiat kepada Allah, hati ini akan bertambah hitam. Bertambah hitam. Dan apabila kita seronok melakukan dosa kepada Allah tanpa kita sedari tanpa Allah Subhanahu Wa Taala menunjukkan balasan kita semakin seronok hati kita akan hitam sehitam hitamnya hitam sehitam hitamnya yang dahulunya putih apabila kita terus melakukan maksiat satu titik hitam satu titik hitam daripada kita akhir balik sampai kita dewasa dan membesar berkahwin dosa dan terus berdosa kepada Allah nampak hati kita hitam sehitam-hitamnya tapi walaupun dalam keadaan hati kita hitam bersyukurlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab apa sebab Allah Subhanahu Wa Taala belum menutup hati kita Allah Subhanahu Wa Taala belum tutup hati kita serapat-rapatnya sebab apa sebab kalau Allah Subhanahu Wa Taala menutup hati kita ini adalah saya umpamakan sebagai ibadah solat kita zikir kita bacaan al-Quran kita perkara yang kita buat baik menzal melazimi kebaikan terhadap keluarga ibu bapa ini semua adalah kebaikan kita bila Allah dah tutup dah hati kita Hidayah datang macam mana pun saya contohkan ianya tak akan dapat menembusi. Bersyukurlah apabila kita ini dalam melakukan maksiat kepada Allah tapi di dalam lubuk hati kita masih ada rasa aku ni perlu bertaubat ni. Aku ni dah tak boleh terus macam ni. Aku ni dah tak boleh meneruskan dosa lagi kepada Allah. Sekiranya perasaan itu masih ada dan wujud lagi maka sahutlah sahutlah perasaan itu sahutlah seruan yang ada itu itulah hidayah Allah sahut dengan macam mana dengan tunaikan solat dengan macam mana pun keadaan kita sejahat mana pun kita kalau kita teruskan dengan ibadah yang seperti saya contohkan ini kita terus terus dan terus melakukan ibadah kepada Allah, ketaatan kita kepada Allah. Hati ini masih hitam, kita terus terus menerus melakukan ketaatan pada Allah. Nescaya Allah akan membersihkan hati kita. Buktinya, buktinya apabila kita berdosa, kita terus Melakukan solat lima waktu sehari semalam, tanpa ada rasa, tanpa ada rasa Allah ini akan tinggalkan aku. Allah ini akan musnahkan hidup aku. Selagi mana kita Allah Swt belum matikan kita, pintu taubat kita masih terbuka luas, masih terbuka luas, masih terbuka luas. Walau macam mana pun keadaan kita, ianya akan menjadi bersih. Betul tak apa yang saya kata? Semaksiat mana kita pun pada Allah, kalau kita lazimi kehidupan kita dengan tidak meninggalkan solat, dengan solat di awal waktu, kata Allah, kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, fa'in huwa naza'a wa staghfar wa taba Kata Rasulullah, macam mana pun jahat pun sekali pun kita, teruk macam mana pun kita, kalau kita beristighfar kepada Allah, minta ampun, Allah akan ampunkan. Sehingga hati kita yang hitam tadi akan menjadi putih dan jernih dan akan terus menjadi putih seputih-putihnya kalau kita sentiasa melazimi kehidupan kita dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, sama-sama kita ambil iktibar Ramadan yang bakal tiba ini, kita pastikan Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan kita supaya apa? Bila kita mati menghadap Allah Subhanahu Wa Taala, hati kita dalam keadaan putih bersih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.